Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Vivo Malaysia secara rasminya melancarkan Vivo S1 untuk pasaran tempatan. Ia dilengkapi skrin bersaiz 6.38 inci Super AMOLED Full HD+, dikuasakan oleh chip Helio P65, memori 6GB RAM dan storan 128GB. Melengkapkan peranti adalah kamera utama gabungan 16, 8 dan 5MP dan bateri berkapasiti 4500mAh. Di Malaysia, peranti ini boleh didapati pada harga RM1,099. Selain itu, Huawei Y9 Prime kini rasmi dilancarkan di Malaysia. Peranti ini membawakan skrin 6.59 inci, jenaan chip Kirin 710, memori 4GB RAM dan storan 128GB. Ia juga menampilkan rekaan kamera swafoto port naik 16MP dan true kamera gabungan 16, 8 dan 2MP. Telefon pintar ini ditawarkan bermula 27 Julai 2019 pada harga RM899. Mengenai Huawei lagi, jenama ini bakal menawarkan Huawei Nova 5i Pro di China. Menurut laporan Huawei Central, peranti ini dilengkapi dengan skrin 6.26 inci Full HD+, chip Kirin 810, pilihan memori 6GB atau 8GB RAM serta pilihan storan sehingga 256GB. Untuk rakaman gambar, ia membawakan kamera utama gabungan 48, 8, 2 dan 2MP bersama kamera swafoto 32MP. Namun, tiada petera lanjut mengenai pelancaran peranti untuk pasaran tempatan. Honor telah melancarkan komputer riba baru iaitu Honor Magic Book Pro. Ia hadir dengan rekaan skrin near bingkai 16.1 inci Full HD, dijana chip Intel Core i5 dan Core i7 generasi ke-8, memori 8GB RAM dan storan dalaman 512GB SSD. Buat masa ini, peranti ini hanya ditawarkan di China sahaja. Akhir sekali, pihak Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM telah mengumumkan bahawa mereka telah bekerjasama dengan 8 syarikat telekomunikasi tempatan untuk menawarkan panggilan percuma ke Befrienders bermula 1 Ogos kelak. Menerusi inisiatif ini, individu boleh menghubungi Befrienders secara percuma pada bila-bila masa jika mengalami masalah isu-isu psikologi. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.